Okey, sekarang heboh kan pasal zikir menggunakan perkataan Allah secara mufrad. Allah, Allah, Allah. Banyak sangat ustaz-ustaz, bahkan ulama, saya pun dengar video daripada ulama yang terkenal, dia kata tak salah berzikir menggunakan perkataan Allah, Allah. Dan ini bukan pendapat saya. Kalau mereka berpandu kepada apa yang dicakap oleh ulama, saya pun dengar juga pendapat ulama. Jadi kalau kita balik kepada ulama, dia tak akan selesai masalah. Sebab setiap ulama ada pandangan masing-masing, latar belakang ilmu yang berbeza, mazhab yang berbeza, maka akhirnya tak akan selesai masalah. Sebab tu kalau kita tadabbur Al-Quran, kita ikut Al-Quran, selesai masalah. Allah kata apa? Fa in tanaza'tum fi syai'in farudduhu ila Allah war Rasul. Sekiranya kamu berselisih pendapat dalam apa saja perkara, kembalikan perselisihan itu kepada Allah dan Rasul. Dan Allah bagi amaran, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi sudurihim haraja mimma qadaita wa yusallimu taslima. Dalam surah An-Nisa ayat 65, Allah bagi amaran, demi Tuhan engkau, semua manusia tak akan beriman sehinggalah engkau dijadikan sebagai hakim. Bila berselisih, berbeza, dia refer kepada engkau. Satu, syarat nak beriman kepada Allah. Allah kata tak beriman selagi bila ada masalah tak kembali pada Rasul. Kemudian bila kembali pada Rasul, yang kedua, step kedua beda. Dalam hati dia terima sepenuhnya apa yang Nabi buat, tanpa ada rasa ragu, tanpa ada rasa tak puas hati. Yang ketiga, wa yusallimu taslima, dia berserah sepenuhnya kehidupan dia, ibadatnya kepada Allah dan Rasul. Jadi pasal berzikir menggunakan perkataan Allah, Allah, bila kita rujuk kepada Quran dan hadis, tidak ada. Ada orang kata, Allah kata uzkurullah, sebutlah Allah. Ulama mengatakan sebut Allah tu makna mentaati Allah. Yang paling besar sebut Allah ialah taat. Berapa ramai yang mulut berzikir tapi bukan aurat, itu bukan sebut Allah. Jadi zikrullah yang paling asas mentaati perintah Allah. Zikir dengan lisan tu nombor 2, nombor 3. Kadang-kadang kita tak perlu sebut pun, kita pergi salat, itu pun zikir. Sebab tu Allah sebut dalam surah Al-Jumu'ah, ya ayyuhallazina amanu idza nudiya lis-salati fas'au ila zikrillah. Allah kata, wahai orang beriman, bila diseru kepada solat, maka bersegeralah kepada zikrillah. Zikrillah, zikir apa tu? Solat. Jadi kita kena faham apa maksud zikir yang sebenar. Zikir yang sebenar luas, dan yang paling besar, yang paling asas ialah mentaati perintah Allah. Barulah datang zikir secara lisan. Jadi dalam Quran tak ada ayat Quran yang sebut secara jelas boleh berzikir Allah, Allah, tak ada. Ada orang kata bila Rabah, bila diseksa di Mekah oleh orang musyrikin, dia sebut ahad, ahad. Ada kata itu dalil boleh sebut Allah, Allah. Pertama sekali, Allah bila tak sebut Allah, Allah, Allah bila sebut ahad, ahad. Sekarang perbincangan kita ialah perkataan Allah. Satu tak betul dah.